Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim menggesa agar semua wakil rakyat termasuk ahli parlimen, ahli Dewan Undangan Negeri ADUN serta Exco Kerajaan Negeri menyumbang dana peribadi untuk tujuan membantu rakyat. Jelasnya, wakil rakyat tidak seharusnya bergantung kepada dana atau sumber kewangan daripada kerajaan semata-mata. Bukan saja daripada upaya mereka mengambil wang kerajaan atau dapat derma tapi harus beri contoh yang baik dengan keluarkan dana sendiri, katanya ketika berucap di Majlis Pelepasan Jentera Peduli Nadi Rakyat di Ibu Pejabat PKR, Petaling Jaya pada Jumaat menerusi laman Facebooknya.